Bismillahirrahmanirrahim. Waja'alna ba'dakum liba'din fitnah atasbiruna wa kana rabbuka basira. Maksudnya, dan memang aku jadikan sebahagian kamu sebagai cobaan kepada sebahagian yang lain. Kalau kawan kita buat kita marah, itu adalah cobaan kepada kita. Dan kemudian Allah pujuk kita atasbiruna. Boleh tak bersabar? Aku kan maha melihat. Bayangkan macam ni je lah. Kalau ada satu ayam goreng, lepas tu kita dah makan, dah isi dia semua, tinggal bahagian kulit yang sedap tu, lepas tu adik kita ambil makan, lepas tu kita pun berdendam dengan adik kita. Lepas tu mak kita cakap, alah adik kan, boleh kan bersabar, nanti mak beli ayam baru. Lepas tu kita pun, boleh mak, boleh mak. Padahal hati tengah berdendam kan. Bila Allah bagi kita ujian, Allah pujuk kita atas biruna. Boleh tak bersabar? Aku tahu kau boleh, mesti kau boleh lalui ujian ni. Wah, aku kan maha melihat. Bila Allah kata Allah maha melihat, maksudnya Allah tengok macam mana kita respond to the musibah. Adakah kita maki-maki Allah ataupun kita alhamdulillah, ya alhamdulillah, aku suka ya Allah ujian ni, musibah ni, aku suka ujian ni. Mana satu kita?